Hai dan selamat sejahtera para RBTX. Saya Farhana. Selamat kembali ke siri tutorial robotik bersama Petroscience. Dalam episod sebelum ini, anda telah berjaya membuat pengekodan dan pengaturcaraan pertama, iaitu menyalakan lampu LED pada robot. Dalam episod kali ini pula, kita akan menceritakan pengenalan tentang input robot. Anda sudah bersedia? Jom kita mulakan. Input digital adalah di mana hanya ada dua pilihan yang boleh anda buat, seperti hidup dan mati, on and off, atau kosong dan satu, zero and one. Sebagai contoh, untuk menekan satu butang robot bagi melakukan satu perkara, ataupun butang lain bagi melakukan perkara yang lain. Input analog pula berbeza dengan output analog, di mana ianya mempunyai lebih pilihan julat tetapan ataupun range. Sebagai contoh, sensor garis ataupun line sensor pada robot, yang mana ia boleh mengesan garisan sama ada ia berwarna putih ataupun hitam. Jadi, anda telah pun mempelajari tentang definisi dan asas input. Teruskan setia bersama kami untuk belajar lebih lanjut berkenaan dengan input, kerana dalam episod seterusnya kita akan mempelajari pengekodan dan pengaturcaraan input terus ke dalam robot motif. Jadi, jumpa anda di episod seterusnya. Bye-bye RBTX!